Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Semalam Mahadir kata dia mendakwa semua orang takut ketakutan. Sekarang ah, ada netizen yang kata, "Tepatlah apa yang Mahadir kata, yaitu ramai orang mula ketakutan dan netizen mendakwa ini termasuk Tun Mahadir." Saudara-saudara sekalian, Mahadir mendakwa. semua orang yang ada di Malaysia ketakutan sekarang. Ada yang memohon supaya Mahathir cepatlah berhenti berpolitik. Ada yang menyarankan Mahathir cepatlah bersara daripada bermain politik. Usianya terlalu senja. Bahkan dengan pemergian, dengan meninggalnya Tun Abdullah Badawi ataupun Pak Lah, mereka mengingatkan Mahathir bahawa usia boleh um, mencapai penamatnya pada bila-bila masa. Mereka menasihati Mahadir supaya mencontohi Pak Lah. Jangan lagi bermain politik. Ini tidak. Mahadir masih lagi kerap dan aktif dalam berpolitik dan paling penting sentiasa mengkritik kerajaan. Tiada satu pun perdana menteri yang ada selepas beliau yang dipuji oleh mahadir ataupun yang disanjung oleh mahadir, kelihatan seakan-akan semua perdana menteri selepas Tun Mahadir ada uh, menjadi uh, kritikan, bahan kritikan mahadir. Tiada satupun yang berkenan di mata beliau. Itu sebabnya ada yang menyebut Tun Mahadir hanya akan suka perdana menteri itu kalau ikut telunjuk, kata dia itu sebabnya ada netizen kata apabila Mahadir mendakwa semua orang ketakutan sekarang mereka kata netizen kata um, ketakutan itu bukanlah merujuk kepada rakyat Malaysia tetapi mungkinkah Tun sendirilah yang takut kata netizen ini apabila Tun Mahadir menyatakan kononnya rakyat Malaysia sekarang ketakutan takut nak cakap tentang bangsa sendiri Takut nak cakap tentang agama sendiri dan takut nak cakap tentang raja-raja sendiri, sebenarnya apa yang Tun Mahathir cakap itu tidaklah tepat sama sekali. Yang ditegah atau yang dikawal, yang dilarang oleh undang-undang Malaysia adalah sesuai dengan jalur perlembagaan Malaysia. Kita mempunyai hak asasi di Malaysia. tetapi haruslah berlandaskan kepada jalur perlembagaan dan undang-undang. Sebagai contoh, boleh bercakap tentang agama bangsa dan raja-raja tetapi bukan untuk menjatuhkan atau menunggangnya untuk menimbulkan ketidaktentraman dalam kalangan rakyat dan dalam negara. Kalau nak cakap tentang agama bangsa dan raja-raja mestilah perkara yang Tidak menimbulkan ketidaktentraman Atau tidak menimbulkan um, ketidaktentraman dalam negara kita Ada satu hantaran di Friends of Pakatan Harapan Seringkali kita mendengar laungan daripada pembangkang Yang mengatakan kononnya Kuasa orang Melayu akan hilang dan Islam terancam Mesti kamu pernah mendengar laungan ini dilahungkan oleh para penyokong pembangkang, para penyokong Perikatan Nasional yang kononnya kuasa orang Melayu akan hilang dan Islam terancam. Ini sebenarnya adalah satu dendangan dongeng, golongan-golongan yang terdesak dan ketakutan. Siapakah yang ketakutan ini? Inilah sebenarnya yang ketakutan, bukanlah seperti yang dinyatakan oleh Tun Mahathir. Orang-orang yang ketakutan ini. Mereka merupakan kelompok manusia yang terdesak, yang akan melakukan apa saja bagi mengelakkan diri dari diseret ke muka pengadilan dan dihumban ke penjara sekiranya sabit kesalahan. Gabungan kelompok, perasuah, penyakau, penunggang agama, penunggang bangsa, dan pengkhianat ini akan melakukan apa saja. untuk menjatuhkan perdana menteri Anwar Ibrahim. Kerana sebelum ini belum pernah ada perdana menteri yang begitu um, tegas seperti Anwar Ibrahim. Saudara-saudara sekalian, itu sebabnya banyak orang ramai pemimpin-pemimpin yang kini mula ketakutan. Bukan takut kerana tak bebas bercakap, tak bebas berkata-kata, tak bebas berhimpun. tetapi mereka takut karena takutnya nanti kedapatan terkantoi perbuatan jahat mereka. Mereka ini kelompok manusia yang sebenarnya terdesak dan mereka ansanggup sanggup melakukan apa saja bagi mengelakkan diri mereka dari diseret ke muka pengadilan dan seterusnya masuk ke penjara tinggal di sana jika sabit kesalahan. Mereka ialah golongan seperti perasua penyakau, penunggang agama, penunggang bangsa dan pengkhianat. Sanggup melakukan apa saja. Ada tiga golongan sebenarnya yang terangkum di dalam golongan-golongan tersebut. Kelompok yang bersungguh hendak menjatuhkan Perdana Menteri. Pertama, kelompok-kelompok ini ialah kelompok yang paling tidak waras sekali. Yaitu kelompok gila kuasa, gila perasua, gila Uh, apa lagi ya gila nak menjatuhkan kerajaan dan pengkhianat yang mendahagakan kekuasaan jawatan dan habuan tak habis-habis nak berpolitik ada saja isu pasti akan segera disambar dan ditunggang tak sabar untuk menunggangnya kedua kelompok kedua ini lagi teruk yaitu kelompok yang sudah didakwa di mahkamah Atas pertuduhan rasuah, salah guna kuasa, dan juga di bawah akta hasutan, kelompok-kelompok inilah yang sebenarnya takut, bukan seperti yang dinyatakan oleh Tun Mahathir. Ini yang sebenarnya takut, kelompok yang sudah didakwa. Anda tahu, siapa kelompok yang sudah didakwa itu? Tinggal tunggu masa untuk dibuktikan, mereka bersalah atau tidak. Ketiga. Kelompok golongan Maha Kaya yang tidak mahu kekayaan mereka, anak beranak dibongkarkan. Inilah juga kelompok sebenarnya yang ketakutan sekarang ini. Mereka sekarang ini adalah golongan yang takut apabila mereka tidak mahu kekayaan mereka, anak beranak dibongkarkan sebenarnya. Anwar Ibrahim tidak pernah melarang rakyat Malaysia untuk kaya raya. Tidak pernah Anwar Ibrahim menyatakan begitu. Kerajaan juga tidak menghalang di Malaysia untuk jadi kaya raya. Tetapi dua perkara ini harus diingat. Jangan jadi kaya raya karena dengan cara menyakau, mencuri duit rakyat. Yang kedua, apabila sudah kaya, kongsikanlah sedikit daripada kekayaan itu untuk membantu rakyat. Contoh yang paling mudah ialah Apabila um, seorang uh, uh, jutawan yang ada di Malaysia, antara yang terkaya di Malaysia, telah pun mendermakan ataupun membantu pesawah yang ada di Malaysia, inilah yang dikehendaki. Dan lebih menarik lagi, Anwar minta uang itu terus disalurkan kepada pesawah, bukan melalui akaun bank parti, macam ada parti itulah kan? Dia minta derma, tapi nak bantu kononnya, oh nak bantu kerajaan, nak bantu rakyat. Tapi yang peliknya, uang itu masuk dulu dalam akaun parti tertentu. Ha, itulah yang paling pelik. Kan, macam ada ciri-ciri nak menyakau saja. Ha, macam itulah kata netizen. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.